anything in it? Anything? Right, good. Belok kiri. Belok kiri. Okay. Belok kiri. Okay. Right. Left. Begin to. Ah, jump. Boleh lah mana-mana nanti. Kalau you rasa nak stop pun, stop jugalah. Kalau ever penat. Boleh lah, slow-slow. You still okay, eh? Okay. Takut bateri ni habis. Bateri habis, dia pun tak boleh. Itulah. There's one more. Okay. A few more hills. Tak apa, boleh lah. Alright. Okay.